Tanam tanam babi, ubi tak perlu dibaja. Orang pun berbunyi, kita berbahasa. Semar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau buat apa tu, Bro? Kupas durian. Macam kelapa pun. Dah tahu nanya. Pandailah kau. Nah, kau nak buat apa kat sini? Biasa cari burung. Oh. Kau tahu tak di mana banyak burung? Pasal tu kau tanya Atok. Atok kau mana? Tadi kat sini. Tak ada pun. Cuba kau tengok kat rumah. Oh, okey. Burung apa tu? Burung puyuh tu, tak tu. Burung puyuh mana boleh terbang? Tu burung apa tu? Hah? Burung apa burung puyuh? Burung puyuh. Tu burung apa tu? Burung puyuh. Burung apa tu? Burung puyuh. Man, burung apa tu man? Burung puyuh. Ya senyaplah, ada burung. Kau tapai je lah burung tu. Betul juga. Pandai kacau. Ha, burung apa? Burung atau kau? Matilah burung aku.